pengiriman yang belum diterima di Pos Laju Malaysia. Untuk maklumat lanjut, sila tekan 0. Sila tekan 0. Panggilan anda akan disambungkan kepada pegawai kami. Hello. Ya. Siapa ni cakap? Saya ni daripada Pos Laju, apa yang berlaku Encik? Ada apa pasal belum ambil? Maksudnya Encik ada terima panggilan dari Pos Laju kan? You call saya lah. Oh, maksudnya Encik ada terima panggilan lah. Haa. Okey, kalau macam ni akan cek dalam sistem dahulu. Sebab saya ni kata masa lebih cepat kan? Boleh cakap lambat sikit ya? Terlalu cepat. Okey, maksud saya sini customer service department. Aha. Saya kena cek dalam sistem dulu, tengok Encik ada apa barang yang belum terima. Tapi you call saya ini phone number ah. Ini phone number saya tarik register untuk Pos Laju loh. Ini saya tidak pasti lah Encik. Tapi saya sini customer service department. Kalau Encik nak semak, saya boleh follow Encik semak. Okey, tapi sebelum saya bagi you semak, saya nak tanya. You call daripada mana satu Pos Laju? Dari sini Pos Laju, headquarters dekat Kuala Lumpur. Okay, apa you punya office number? 03. Aha. 2267. Aha. 2020. You punya extension? Sorry? Extension? Itulah saya punya extension lah, itu nombor saya. Nama you? Nama saya Madam Lau. Madam Lau ah? Madam Lau 啊, 哦, 你会讲华语啦? Sorry? 你会讲华语啊? 啊, 有什么事可以看到你吗? 啊, OK, 我打回给你好吗? 因为现在很多这种骗人的东西啊。可以, 你可以现在打回给我。OK。